suspek satu telah memberitahu mangsa bahawa kad bank mangsa terlibat dengan kegiatan pengubahan wang haram. Kemudian mangsa disambungkan kepada satu lelaki Cina yang memperkenalkan diri sebagai Sarjan Tan, yang merupakan suspek kedua yang menggunakan talian telefon yang lain untuk menyelesaikan kes tersebut, kerana kes tersebut kononnya dalam siasatan pihak polis juga. Rentetan daripada itu, mangsa telah dihubungi oleh beberapa individu lain yang mengaku diri sebagai pegawai polis dari IPK Terengganu dengan memperkenalkan nama ASP Zaki yang merupakan suspek yang ketiga dan ASP Yong, suspek yang keempat. Mangsa telah diarah supaya meninggalkan kad ATM Hong Leong Bank miliknya, diletakkan di dalam sampu surat di atas rumput di alamat seperti yang diarah suspek. Selepas itu, mangsa ada menerima mesej mengeluarkan wang dari akaun Hong Leong Bank miliknya dari tarikh 16/8/2024 hingga 23/8/2024 kedua akaun bank berbeza dan terdapat pengeluaran wang melalui mesin ATM melibatkan jumlah keseluruhan RM476,550 di mana transaksi terlibat adalah sebanyak 75 kali. Mangsa juga telah diarah oleh suspek ketiga dan keempat supaya memindahkan wang dalam akaun banknya ke akaun pihak ketiga untuk siasatan dan untuk mengelakkan wang dalam akaun tersebut dibekukan. Kedua-dua suspek juga berjanji akan mengembalikan wang mangsa setelah siasatan selesai. Oleh kerana percaya akan dorongan kedua-dua suspek, mulai tarikh 24/8/2024 hingga 13/9/2024, mangsa telah melakukan transaksi pemindahan wang dari akaun ambanknya ke 9 akaun bank berbeza sebanyak 24 kali. Transaksi melibatkan jumlah RM590,000. Setelah membuat semakan melalui penyata ambank dan Hong Leong Bank, mangsa mendapati beliau telah mengalami kerugian sebanyak RM1,066,550. Mangsa mengesyaki dirinya telah ditipu dan telah membuat laporan polis. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiasaan Tipu dan siasatan masih sedang berjalan. Justru itu, saya mengingatkan orang ramai supaya tidak mudah terpedaya dengan panggilan dari nombor yang tidak dikenali, dikongsi tips-tips keselamatan untuk mengelakkan ditipu.